Tan Sri, adakah campur tangan pihak istana dah menjadi satu kebimbangan, kerisauan atau masalah bagi kerajaan persekutuan? Ya, pasal kita nak supaya hubungan kerjasama antara pihak kerajaan dan istana itu sentiasa baik. Kerajaan adalah kerajaan dipilih oleh rakyat. Ada tanggungjawab, amanah yang kita kena pikul. Dan kita telah menjanjikan satu perkara dan bila sudah diputuskan seperti contoh ini, maka kita nak pastikan supaya keputusan itu memberikan kebaikan. Sebab itu kita harap dalam soal-soal sebegini boleh berikan pandangan tetapi tidak campur ke sampai satu peringkat dianggap mencampuri urusan-urusan pentadbiran. Saya hormati pandangan tuanku, Tengku Mahkota. Saya pun bukan asing dari Johor. Sebaik mungkin kita nak pastikan supaya segala keputusan yang diputus di pusat yang dianggap ada kebaikan dan dalam kes ini memang ada kebaikan itu diterima dan tidak disalah anggap ada sebab-sebab tertentu lah. Itu sebab saya harap perkara yang dikatakan campur tangan itu tidak akan berlaku. Ini beri pandangan saja, tapi akhirnya tuanku patut serahkan pada kerajaan yang sudah dipilih untuk buat keputusan apa yang terbaik untuk rakyat Johor dan juga untuk negara. Dan pastinya kita adalah sebahagian daripada persekutuan dan maka ada perlu penyelarasan dibuat. Walaupun itu saya serah pada Menteri Besar lah. Tan Sri, adakah itu merasakan campur tangan, rumus yang mengatakan campur tangan TMJ, so dia boleh disahkan ke untuk had umur? Tak tahu, saya baca dalam surat khabar, dia kata ini arahan daripada pihak istana dan itu saya tak tahu betul atau tidak. Tapi ialah sebab itu Esko membuat keputusan U-turn, itu yang saya baca juga. Saya harap perkara itu tidak betul, tapi kalau benar, sepatutnya dia mesti fikir secara semasak-masak. Dan kalau disebabkan oleh pandangan daripada pihak sana, tak apalah. Tapi jumpa dengan tuanku, Tengku Mahkota, beritahu ini satu keputusan yang wajar. Pasal Johor adalah negeri bawah Pakatan Harapan. Tak maulah pusat Pakatan Harapan buat keputusan kata 30, negeri kata nak ke 40. Kan tak elok. Rakyat akan kata, apa ni? Pakatan Harapan pun tak boleh bersepakat. Soal isu umur pun tak boleh seragam. Jadi tak elok lah. Itu sebab saya harap hal-hal sebegini difikirkan oleh mana-mana pihak supaya tidak menimbulkan orang kata keadaan yang tidak menentu.